Akhirnya ada masa untuk saya. Okey, saya ada satu soalan. Boleh tak korang cakap harga korang? Maksud saya, masa korang kat kedai lagi. Berapa orang bayar untuk korang ni? Apa tanda harga kat situ? Korang tak ada cakap ke? Saya tahulah korang tak ada cakap pasal duit kan? Baik saya tanya Mama. Mama! Mama! Datanglah bilik saya ni. Tu je lah masa untuk saya. Dah habis pun. Emma, Mama datang ni. Dah on the way pun. Saya ada satu soalan. Berapa harga patung dengan binatang-binatang ni? Tak tahulah. Mama rasa binatang tu 10 euro satu. Patung pula 20. Jadi semua sekali 40. Okey, apa harga buaian patung ni? Mama rasa 40 euro. Mama tak pastilah. Boleh jadi 40. Baiklah, apa harga katil princess saya ni? Tak tahulah. Mama rasa mahal juga. Lebih 200 lah. Mama, saya nak jual semua benda. Patung, binatang, katil, semua. Jual? Kita tak akan jual perabot awak lah. Mainan awak pun. Awak kan perlukan lagi. Tapi saya nak duit. Saya nak beli kereta. Kereta budak-budak. Kalau Mama tak nak tolong, saya nak pergi kat Hana. Hana. Emma, ada apa ni? Kakak tengah surf internet lah. Baguslah, Hana. Boleh tak awak tengok ada kerja tak untuk saya? Saya perlukan duit sangat. Baiklah, jom kita tengok. Kerja kat Playmobil City. Oh, adalah. Nampak menarik juga. Mari saya tengok, Hana. Saya bukannya boleh baca. Kerja apa tu, Hana? Emma, tu kerja jaga kuda lah. Kakak pun teringin lah. Tu kerja idaman kakak. Tapi kerja tu untuk saya lah. Awak bukannya nak cari kerja. Saya je. Baiklah, kakak dah cari kerja untuk awak. Dia tulis, awak kena terus pergi kat bangsa kuda. Jom kita pergi sana. Korang nak pergi mana tu, Emma, Hana? Kita orang nak pergi padang kuda, tengok kuda jap. Macam menarik je, boleh Mama ikut sekali? Tak boleh Mama, kat internet tulis hari ni untuk budak-budak je. Jom Emma, kita kena cepat sebelum Mama tanya banyak soalan. Cepatnya diorang pergi, saya rasa diorang tak nak saya ikut lah. Baiklah. Emma, tengoklah semua kuda-kuda yang cantik ni. Kakak paling suka yang berbintik tu lah. Cantik betul, kakak suka sangat. Wah, tapi besar jugalah. Saya rasa yang kecil ni sesuai untuk saya. Comelnya, anak kuda lah. Boleh ke saya nak naik? Tak boleh lah. Dia kena besar dengan kuat dulu. Kita tak boleh nak naik dia. Jom, Emma. Mesti owner dia ada kat sini. Ada orang tinggal kat sini? Saya ingat ke ni tempat kuda je? Mungkin orang tu pun kuda. Oh, hai korang berdua. Apa korang nak kat sini? Saya Emma Fogel. Saya datang untuk kerja. Saya kakak dia, Hana. Saya tolong bawa dia sini je. Padang kuda aunty ni memang cantik lah. Awak ni dah cukup besar ke untuk kerja? Berapa umur awak, Emma? 4. 34. Yelah. Alamak, Emma tipu lagi pasal kerja dia ni. Emma. Okey, 34. Baiklah, aunty akan tunjuk korang semua. Bolehlah korang berkenalan. Ni ladang kita. Ada beberapa kuda kat sini. Tapi kita ada lagi. Alah, kita dah nampak lah yang ni. Kita tahulah kat sini ada kuda. Emma, kenapa dengan awak ni? Tak baiklah macam tu. Dia nak tolong tunjuk kita semua benda je. Oh, okey. Maafkan saya. Saya excited je. Aunty perasanlah awak ni nak terus kerja je. Marilah ikut. Kat dalam ni ada lagi. Dah sampai masa pun. Tak boleh buang masa lah. Kenapalah Emma macam tu? Dia mudi semacam je. Okeylah, Emma, Hana kat sini tempat mandi kuda. Kat sinilah kita mandikan kuda. Okey, apa kerja saya kalau saya kerja kat sini? Mandikan kuda lah. Kat sini kita ada paip air. Kalau kuda tu kotor sangat, kita sembuh dia dengan air ni. Lepas tu, kita ada banyak produk untuk rambut kuda tu supaya sihat. Saya ada soalan. Boleh ke aunty tunjuk saya kuda-kuda lain? Saya nak tengok kuda lain pula. Saya suka kuda. Bolehlah. Aunty faham. Awak memang suka kuda. Aunty pun suka kuda. Jom ikut. Wah, ni kuda pertama saya lah. Dia besar betul. Saya nak panggil awak Godzilla. Okey, Godzilla. Awak berdiri kat situ. Jangan nak bergerak. Sekarang saya nak sembuh air ni. Awak mesti dah tahu kan? Sekarang awak dah basah. Bolehlah saya gosok awak dengan benda ni. Saya tak boleh baca. Tapi bolehlah tu. Saya buat kat bawah ni dulu. Saya perlukan tangga lah. Kalau tak, saya tak boleh nak sampai. Emma, apa awak dah buat dengan kuda tu? Apa lagi? Letak sabun lah. Dia kena bersih. Emma, baik awak basuh terus. Kuda tu tak sukalah.
Yelah. Bos saya ni marah lah. Saya nak basuh dia. Godzilla. Awak nak pergi mana tu? Tunggu sini. Kita tak siap lagi. Godzilla. Saya faham lah dia tak suka basuh rambut. Nanti sabun masuk mata. Tunggulah kat sini. Tak menjadilah. Saya nak jadi penjaga kuda ni. Memang teruk betul. Kuda tu pun dah cabut lari. Saya kena cari kerja lain lah. Tunggu.